sekarang kita tengok masakan yang dibuat oleh I punya subscribers dulu ya, sebelum kita start menu hari ini. Jom. Friends, welcome back to Lynn's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat jus kalamansi. Dalam bahasa Melayu kita panggil jus limau kasturi. Memang limau kasturi itu, let's say you all search kat internet, kat Google, dia punya khasiat tu banyak tau. Siapa nak tahu pergi search kat Google ya. Memang dia sihat untuk badan. Kali ni jus ni kita nak buat jus tak kupas dia punya kulit tau. Kita nak kisar bersama dengan kulit. Yes. And then lagi special ingredient Lina nak masukkan dalam jus ni. Nak tahu apa dia bahan-bahan? Sebelum tu, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lynn's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share all my videos dengan kawan-kawan anda semua. Macam sebelum ni yang Lina cakapkan, siapa yang pernah buat masakan Lina kat rumah, okay, y'all try I punya resepi kat rumah, jangan lupa untuk post you punya picture kat saya. Nanti Lina nak paparkan dalam I punya YouTube video, nyatakan y'all dah siapa yang buat dish dari Lynn's Kitchen. Okay, buat masa sekarang Lina terima few photo clips. Okay, Lina kumpulkan semua, and then by this week or next week Lina akan siapkan menu-menu yang I punya subscribers buat. Okay, sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat jus limau kasturi. Jom. Okey kawan-kawan, sekarang dia punya bahan-bahan dia very simple and easy. Yang ni asam boy. Okey, dalam bahasa Melayu kita panggil asam boy. It's a sour plum ya. And then limau kasturi. Okey, ini dia kalamansi. And then untuk jus ini, for 1 gelas jus kita kena Lina nak grind 3 biji asam boy dan juga 4 biji limau kasturi for 1 gelas. Okay, and then yang ni simple sugar syrup. Okay, yang kita buat biasa je. Kita perlukan air, and then di sini Lina ambil sedikit air panas. Okay, and then kita perlukan garam, ice cube. Itu je. Okay, first di sini Lina ambil lebih kurang 8 biji asam boy ni. Kita rendamkan dia dengan sedikit air panas sebab dia masin. So just kita nak buangkan dia punya white yang salutan putih-putih ke atas tu kan. Just rendam sekejap je, just 1 minute or 2 minutes cukup. And then yang ni limau. Okay, limau ni kita potong dulu. So juicy tau yang ni. Bila y'all beli limau kasturi, pilih limau kasturi yang besar-besar, yang betul-betul dah masak. Tengok dia yang betul-betul masak tu, dia punya kulit nipis. Okay, di sini Lina dah potongkan 4 biji. And then make sure y'all buang dia punya biji ya. Biji tu pahit. So kita kena buangkan biji. Rasa jus ni dia masam, manis, and then you can feel little bit bitterness tau. Rasa pahit tu sikit-sikit. Memang sedap dan pekat. Okay, sekarang yang sour plum ni, yang asam boy yang kita rendamkan tu, kita kena buang dia punya biji. Okay, kita just keluarkan isi je sebab kita nak blend bersama
limau kasturi ni. So jaga-jaga bila nak potong isi ya. Untuk 1 gelas ni Lina masukkan 3 biji asam boy. Okey, sekarang kita boleh start kisar ya. Kita masukkan limau kasturi. Masukkan isi asam boy. Masukkan sedikit garam ya. Dan masukkan air sikit. Kali ni bila nak kisar tu jangan masukkan terlalu banyak air sebab dia akan flash keluar tau. So nanti lepas dah kita boleh, bila kita nak bancuhkan jus tu kita boleh letakkan air. Sekarang bahan-bahan yang kita kisar tu kita kena tapiskan dia ya. Pakai penapis. Dan ambil teaspoon macam ni. Bagi dia cepat keluar. Kalau tak susah kan? Okey, sekarang kita masukkan sirap gula ya. And then kita letakkan, masukkan ice cube. Masuk dulu ice cube, jangan masukkan air. Dan sekarang kita masukkan air. Okey, kawan-kawan, begitu je lah cara untuk buat jus limau kasturi. Okey, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba, Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.